Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Subhanahu wa ta'ala wa akhrajatil ardu athqalaha. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma saya ringkaskanlah. Sebab kita pun dah agak terlewat sikit. Saya tak ada masalah, alhamdulillah, dengan ilmu yang kita dapat tadi. Cuma tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa saya suka sentuh bab-bab tentang akhirat sekarang? Sebab berlaku Allahumma salli ala Muhammad, terlalu banyak tanda-tanda yang membawa kepada tanda-tanda besar bahasanya kiamat. Jadi hari ini kita nak cerita tentang kiamat, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bermula kiamat sehinggalah titan sirat. Apa yang akan berlaku kepada kita? Apakah yang akan kita hadapi? Apakah yang akan kita renung dan yang akan kita nampak daripada mata kita? Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, rahimakumullah Subhanahu wa taala. Hancur alam semesta nanti. Allah Subhanahu wa taala dia akan buka seluruh pintu langit. Wa futihatis sama. Pintu langit akan dibuka semua. Semua malaikat akan keluar daripada langit-langit itu. Sebab langit itu akan digulung seperti mana kita gulung kertas, kata Nabi SAW. Maka ketika mana betul-betul terjadinya kiamat, langit itu akan digulung oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah wafatkan seluruh para malaikat. Allah wafatkan semua jin. Allah wafatkan semua manusia. Tidak ada yang tersisa kecualilah yang Allah Subhanahu wa taala izinkan untuk tidak dihancurkan pada hari kiamat. Seperti mana arash, kata Nabi, kata Allah Subhanahu wa taala, arash itu bukan makhluk. Seperti mana lauhil mahfuz, seperti mana roh, roh ataupun seperti mana tulang sulbi, tulang ekor yang disebut, tulang yang kecil sebesar biji sawi itu di belakang tubuh kita, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang semuanya itu tidak akan dihancurkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tapi selain itu akan dihancurkan semuanya. Berapa lama? Maka kata dalam satu hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan arba'un, 40, tanpa menyebut 40 tahun, tak sebut 40 bulan ataupun 40 hari. Cuma intinya, asasnya adalah 40, kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Antara tiupan sangkakala pertama sehinggalah tiupan sangkakala kedua, maka hancur semua alam semesta ini selama 40. Inilah yang disebutkan sebagai qiyamatul kubra, kiamat yang paling besar. Semuanya hancur. Malaikat pun sudah diwafatkan. Malaikat Jibril, malaikat Israfil, bahkan malakul maut, semuanya sudah mati. Tidak ada makhluk yang berakal lagi di bumi. Sudah hancur seluruh alam semesta, dah hancur semuanya. Apa yang terjadi, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, selepas itu? Allah Subhanahu wa taala akhirnya berteriak, limani mulku yaum. Limani mulku yaum, kata Allah Subhanahu wa taala. Kalian dah tahu siapa yang berkuasa? Kalian dah tahu siapa yang berkuasa di alam semesta ini? Tuan-tuan, tidak ada yang menjawab ketika itu. Tidak ada malaikat, tidak ada jin, tidak ada manusia. Semuanya mati. Maka Allah Subhanahu wa taala akhirnya menjawab sendiri, lillahi wahidil qahhar, kata Allah Subhanahu wa taala, alam semesta ini pemiliknya hanyalah zat yang maha satu, yang maha perkasa, Allah Azza wa Jalla. Itulah yang difirmankan dalam surah Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Itu makna Maliki yaumiddin itu apa, tuan-tuan? Raja pada hari pembalasan. Tidak ada sesiapa kecuali Allah sahaja yang ketika itu ada. Maka Allah lah berteriak, liman mulku yaum. Kalian tahu tak siapa raja sekarang? Korang tahu siapa yang berkuasa sekarang? Itu yang Allah teriak-teriak pada kita nanti, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka setelah kemudian Allah Subhanahu wa taala, setelah itu Allah Subhanahu wa taala akan atur kembali alam. Ini kita cerita pasal surah Zalzalah keseluruhannya, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka setelah kemudian Allah Subhanahu wa taala atur kembali alam. Atur kembali alam semesta yang kita duduk ini untuk menjadi alam akhirat. Maka bumi yang kita pijak hari ini, Allah katakan yauma tubaddalul ardu ghairal ardi, pada hari di mana bumi itu Allah hancurkan, kemudian Allah akan gantikan dengan bumi yang baru. Maka kata para ulama, bumi ini hilang, datang bumi baru. Tak, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama, bumi yang kita pijak inilah
Bumi ini pula yang akan dibentangkan, ditukarkan menjadi padang mahsyar. Cuma bentuknya itu diubah. Yang tadinya bulat kemudian dibentangkan. Sehingga bumi yang sekarang kita lihat ada bukit, ada gunung, ada lembah, ada tinggi, ada rendah. Dan ketika Allah hancurkan semuanya, Allah ganti dengan bumi yang baru. Kata Allah Subhanahu wa taala tadi, Allah akan ganti yauma tubaddalul ardu ghairal ardi, Allah akan ganti dengan yang baru. Maka tuan-tuan kata ulama, Allah hamparkan bumi yang sama sehingga bumi itu diubah. Tidak ada yang tinggi, tidak ada yang rendah, tidak ada bukit, tidak ada lembah, tidak ada bangunan, tidak ada hutan, tak ada gunung, tak ada, semuanya rata semuanya. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah rahimakumullahu jami'an, kenapa Allah ratakan? Wa idzal ardu muddat, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila bumi diratakan, Allah cerita habis dah semuanya, tuan-tuan. Kenapa bumi diratakan? Supaya makhluk sejak meninggalnya daripada Nabi Adam alaihi salam sampai terakhir mati muat di bumi itu ketika itu. Sekarang bumi itu dalam bentuk bulat kan. Jadi bumi ini ada lautnya, ada apa lagi, hutannya, ada bukit, ada gunungnya. Tak semua tempat dihuni oleh manusia sekarang. Kalau seandainya bumi tak diubah, kemudian seluruh manusia dibangkitkan sejak Nabi Adam alaihi salam sampailah terakhir mati, maka tidak akan muat. Maka bumi ini maka bumi ini kemudiannya semuanya diratakan. Sehinggalah kalau dibangkitkan semuanya, maka muatlah kita semua, dan itulah yang dinamakan mahsyar, sempit yang teramat. Maka Allah akan katakan, tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala, Allah kata apa? Kana wa akhrajatil ardu athqala, kata Allah Subhanahu wa taala yang kita sebut surah Zalzalah tadi, wa akhrajatil ardu athqalaha. Allah Subhanahu wa taala bangunkan malaikat Israfil. Ini bermulanya alam-alam terbaru kita, tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berada di alam kubur sekarang, tuan-tuan, mereka dengar cakap kita. Kita datang, telinga mereka itu sangat sensitif. Siapa yang hadir di kubur mereka, mereka akan dengar habis semua apa yang kita bualkan. Cuma mereka tak mampu nak nasihatkan dah. Korang tahu tak, kubur itu benar. Tak mampu dah, tuan-tuan. Mereka dengar sahaja apa yang kita katakan. Sebab tu Nabi SAW, dia sering kali dia bercakap dengan mayat. Ada satu hari di Perang Badar. Perang Badar tu mayat orang kafir itu ditindih-tindih begitu. Nabi SAW datang kepada mayat-mayat itu untuk cakap, sekarang korang tahu siapa yang benar? Nabi cakap kepada mayat-mayat. Sahabat pelik, tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Sahabat tanya, maka kata Nabi SAW, Nabi SAW bercakap bahawa ya, mereka semua dengar apa yang kita kata, tapi mereka tak mampu nak membalas apa yang kita kata. Bahkan ketika itu Nabi panggil semua pemimpin yang ada, wahai Abu Jahal, wahai siapa lagi, 4 orang pemimpin ketika perang Badar itu musyrik, dipanggil semuanya sampai Nabi cakap, hey, korang tahu dah siapa yang lebih berkuasa sekarang? Korang tahu tak yang Islam akan menang sekarang? Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, wa akhrajatil ardu athqalaha. Allah bangunkan akhirnya daripada alam kubur. Alam pertama selepas daripada alam akhirat, tuan-tuan. Alam pertama di dalam akhirat itu bermula daripada alam kubur. Seperti mana kita baru lahir, tuan-tuan, masuk kubur. Bangunkan malaikat Israel. Bangunkan malaikat Israfil, minta maaf, untuk meniupkan sangkakala yang kedua. Ketika kemudian malaikat Israfil itu bangkit, kemudian meniupkan sangkakala kedua, maka terjadilah yaumal ba'thi wan nusyur. Hari di mana manusia dibangkitkan, kemudian dikumpulkan. Maka ketika itu Allah katakan, wa akhrajatil ardu qalaha, dalam surah Zalzalah. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Kami keluarkan semua beban-beban bumi. Beban-beban bumi ini maksudnya adalah bangkai-bangkai manusia itu semuanya terangkat kembali, dibangunkan, bangunkan daripada tulang sulbi. Sebab tulang sulbi itulah tulang yang tak dihancurkan pada hari kiamat, sehingga hari kiamat. Ketika Allah perintahkan Israfil untuk meniup sangkakala yang kedua, daripada tulang sulbi itulah setiap manusia akan tercipta semula, tercipta kembali, padahal sudah hancur semuanya dengan kiamat. Tapi tulang ekor manusia, tulang sulbi manusia itu tidak hancur, kerana di situlah Allah akan kembali ciptakan kita. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Cumanya kemudian jasad itu akan dilemparkan ke permukaan yang baru itu. Bayangkan tuan-tuan, daripada zaman Nabi Adam sampai yang terakhir mati, jasad itu bergelimpangan di padang mahsyar. Maka Allah Subhanahu wa taala katakan, wa idzan nufusu zuwijat, dan apabila roh itu dipertemukan dengan tubuh mereka, roh orang beriman dikeluarkan daripada tulang sulbi mereka, roh orang kafir dikeluarkan daripada tulang sulbi mereka, maka mereka itu tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala nak mewujudkan rasa logik kepada manusia dengan ada tulang sulbi itu, maka jasad tak akan bertukar-tukar dah ketika itu. Di situlah manusia itu dibangkitkan. Ketika mana manusia dibangkitkan, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, orang-orang kafir ini digambarkan dalam surah Yasin, ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman. Duhai celakalah kami, siapalah yang bangunkan kami ini daripada tidur-tidur kami. Maka mereka digambarkan seperti kita panggil apa tu, binatang yang terbang kat lampu tu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Kunang-kunang, kelkatu, gitulah, kelkatu gitu. Kata Allah Subhanahu wa taala, yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Pada hari itu manusia seperti kekatu yang duk terbang. Kekatu ini, kalau kekatu ni terbang tuan-tuan, kalau ada lampu maka dia akan kejar lampu. Dan mereka terbangnya tidak ada aturan, sehingga mereka itu disebabkan tak ada aturan itu diterjang, diterajang oleh kawan-kawannya, ditendang oleh kawan-kawannya, tuan-tuan yang berkata. Langgar sana, langgar sini. Besoknya kita tengok kalau kekatu tu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau banyak sangat kat lampu tu, bangun-bangun tuan-tuan, kita tengok kat bawah tu berhamburan sayap-sayap mereka entah ke mana. Begitulah kondisi manusia pada hari kiamat itu nanti, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Orang kafir lari ke barat dan ada yang lari ke timur. Lari ke timur dan barat, selatan ke utara. Mereka tak ada tujuan seperti mana kekatu. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa Allahumma salli ala Muhammad wa sahibatihi wa bani. Maka pada hari itu manusia akan lari daripada saudara-saudaranya. Dia bukan tak kenal dengan saudaranya, tuan-tuan. Dia nampak mak dia tapi dia lari, tuan-tuan. Lari daripada ibu, lari daripada bapa, lari daripada isteri dan anak. Semua manusia sibuk dengan dirinya sendiri, kecualilah orang-orang yang beriman. Orang yang beriman ketika dibangkitkan dia tak lari, dan di sampingnya sudah ada pasangannya, sudah ada isterinya, sudah ada anaknya, sudah ada ibu dan abangnya yang masuk ke syurga, yang bersama-sama dibangunkan dengan iman. Semuanya walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman, wasabba'ahum zurriyatahum bil iman, mereka akan dibangkitkan dengan pasangan-pasangan mereka yang beriman. Kemudian keimanan itu diikuti oleh keluarganya, alhaqna bihim zuriyah, maka kami kumpulkan keluarga yang beriman itu di suatu tempat. Ketika mana orang-orang beriman ini melihat orang-orang kafir lari ke sana kemari, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mereka akan mengatakan hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun. Inilah janji-janji Allah, janji-janji Ar-Rahman, benarlah ucapan para nabi yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika itulah baru ada penyeru di tengah-tengah padang mahsyar. Kemudian barulah manusia tertuju kepada suatu arah, tertuju kepada suatu suara yang berkumandang di tengah-tengah mahsyar itu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang Allah bahasakan dengan kal jaradil muntasir, seperti belalang-belalang yang sedang terbang. Dengar suara, semuanya jadi belalang, tuan-tuan. Belalang itu terbang, kalau kita tengok terbang, tuan-tuan yang dimuliakan Allah, belalang itu terbang, dia akan terbang bersama dengan koloninya. Dia pasti akan tertuju pada satu titik. Maka ketika itu semua orang akan tertuju pada satu titik. Yang disebut di sinilah yang disebut sebagai Ardul Mahsyar. Suatu keadaan yang dibentangkan mahsyar, kita akan dikumpulkan. Yang inilah yang dinamakan Yaumul Mahsyar. Kita akan dikumpulkan. Ketika mana mereka dibangkitkan, kita akan dikumpulkan dengan ketika mana mereka dibangkitkan, Nabi SAW kemudian yang mengatakan, Allahumma salli ala Muhammad yusaruna suyawmal qiyamah hufatan. Kata Nabi SAW, uratan, ghurran. Ketika mana manusia itu dibangkitkan hufat, tidak pakai seluar, tak pakai baju,
telanjang bulat, kemudian tak dikhitankan, kemudian tidak pakai selipar, kemudian tidak membawa apa-apa harta di badan, siapa pun kita ketika itu, presiden ke, menteri ke, orang kaya ke, dibangkitkan sama, kerana di hari itu tidak ada yang membezakan kaya ataupun miskin, si pejabat ataupun si rakyat. Semuanya dibangkitkan seperti itu. Lalu apakah yang nak kita sombongkan di padang mahsyar itu, tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala? Bahkan Nabi Allah Subhanahu wa taala gambarkan mahsyar itu seperti mana ketika mana kita duduk di Arafah, wukuf di Arafah. Tuan-tuan, apa yang kita nak sombongkan ketika itu, tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala? Bahkan di padang mahsyar itu ada orang yang dibangkitkan dengan kaedah yang bermacam-macam. Ada yang dibangkitkan kecil seperti semut di tengah-tengah orang yang besar-besar, sehingga kan mereka itu harus mengelak pijakan-pijakan orang yang besar. Siapakah mereka, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala? Mereka adalah orang-orang yang sombong ketika mana di dunia. Dia merasa besar ketika di dunia, malah akhirnya, tuan-tuan, di akhirat Allah kecilkan mereka, bangkitkan mereka dengan keadaan kecil seperti itu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, ada juga di akhirat yang bertirik, yang jerit-jerit, ya Rabb, ya Rabb, ya Allah, ya Allah. Ada orang yang takkan dilihat oleh Allah pada hari kiamat. Ada orang yang tak akan diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada hari kiamat ada orang yang lari, tapi mereka berjalan. Ada orang yang Allahumma salli, ada orang yang hari kiamat nanti dibangkitkan dalam keadaan mereka berjalan dengan kepala mereka sendiri. Bagaimana cara? Wallahu a'lam. Ada orang yang Allah tak nak bicara langsung dengan dia, la yanzurullahu yaumal qiyamah. Tak nak tengok pun orang tu ketika mana dibangkitkan. Tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana caranya? Allahu a'lam. Atas segala sesuatu, ya Allah itu maha mampu. Dan ada juga orang yang dibangkitkan dengan mata yang buta, sehingga dia mengatakan, ya Rabbi, lima hasyartani amma laqad kuntu basira. Wahai Allah, wahai Tuhan, kenapa ketika di dunia dulu aku boleh tengok, kenapa dekat sini buta? Katanya, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, macam-macam orang di padang mahsyar itu dibangkitkan. Kerana orang yang dibangkitkan itu ala mata alaihi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang dibangkitkan di ketika itu adalah sebagaimana kematiannya ketika dia mati dulu di dunia. Ada orang yang menusuk-nusuk tubuhnya untuk bunuh diri, ketika dibangkitkan di tangannya sudah ada pisau sedang tusuk badan dia. Tuan-tuan, anda bayangkan manusia dibangkitkan itu macam-macam bentuknya. Baru kemudian manusia dikumpulkan di suatu tempat. Dan di sinilah, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, terjadinya suatu fasa, dia panggil faslul qadar. Faslul qadar. Yang pertama sekali, Allah SWT, Faslul Qadar ini, Allah SWT, di mana Allah Subhanahu wa taala akan membentangkan mahkamah pengadilan di tengah-tengah manusia. Dan pertama kali inilah dia diadili oleh para nabi dan dengan cara apa pun. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila mahkamah itu dibentangkan di hadapan semua manusia, ketahuilah, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, orang yang pertama diadili ketika itu adalah para anbiya. Nak menunjukkan adilnya Allah Subhanahu wa taala, maka dikumpulkan Nabi Nuh dengan kaumnya, dikumpulkan Nabi Saleh dengan umat dia, Nabi Syuaib dengan kaum dia, para nabi bersama umatnya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan menjerit, akan bertanya kepada umat-umat setiap nabi, ya ummatan Nuh, wahai umat-umat Nuh, sudahkah Nuh ini menyampaikan risalahnya? Tuan-tuan, orang-orang kafir daripada umatmu mengatakan, ya Rabb, Nuh belum pernah menyampaikan apa-apa kepada kami, apa-apa risalah kepada kami. Tuan-tuan, mereka hendak berdusta kepada Allah. Kemudian Allah mengatakan, ya Nuh, tengok itu, engkau belum pernah sampaikan risalah kepada mereka. Kenapa engkau tak sampaikan? Tuan-tuan, Nabi pun kena tanya sebegitu. Macam mana keadaan mahsyar ketika itu, saya tak pasti. Semuanya ditanya, sehingga kan Nabi pun ditanya, walaupun ketika itu berlaku pendustaan.
Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Nabi Nuh alaihi salam kata apa tuan-tuan? Ya Rabb, aku dah sampaikan. Kalau kau tak percaya, aku punya saksi. Maka Allah katakan, kalau begitu datangkan saksi. Maka Nuh alaihi salam, alaihi salatu wassalam, meminta kepada dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, minta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk jadi saksi bahawa Nuh telah menyampaikan alaihi salam telah menyampaikan risalahnya. Maka Allah panggil Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah. Kenapa engkau nak jadi saksi kepada Nuh alaihi salatu wasallam? Bukankah engkau ni usianya dah terlalu jauh dengan Nabi Nuh dan kau tak hidup pada zaman dia. Kita tanya-tanya tuan-tuan nabi-nabi yang lain. Tuan-tuan, maka sallallahu alaihi wasallam, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Allah duk tanya, beraninya jadi saksi. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya, wahai Allah, wahai Allah, ya, aku tidak hidup di zaman Nabi Nuh alaihi salam, tetapi aku yakin Nuh dah menyampaikan risalahnya. Maka Allah mengatakan, apa yang membuatkan anda yakin bahawa Nuh alaihi salam itu telah menyampaikan risalahnya? Maka Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, sebab engkau yang membicarakan seperti itu ya Rabb. Kemudian Rasul membacakan surah Nuh sehingga habis kisah-kisah Nabi Nuh alaihi salam. Engkau bicarakan dalam Al-Quran bahawa Nuh sudah menyampaikan risalahnya, maka Allah mengatakan sadaqta, benar engkau, wa kadzabtuha ula wa kadzabuhal ula, dan mereka itu semuanya adalah pendusta-pendusta yang pertama. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berpindah kepada Nabi berikutnya sampailah diakhiri kepada Nabi Isa alaihi salam, Ibnu Maryam, Nabi yang terakhir, Nabi-Nabi Bani Israel. Inilah isyarat bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan jadi saksi bagi seluruh para anbiya ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kisah ini dikisahkan oleh para ulama? Ingat tak? Ada suatu ketika, tuan-tuan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia ada rasa rindu nak mendengar Al-Quran. Maka dipanggil ketika itu siapa? Allahumma salli Muhammad, Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, bacakan untukku Al-Quran. Aqra'ul Quran. Allahumma salli Muhammad, bacakan untukku Iqra'ul Quran, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Abdullah ibn Mas'ud kata, aqra'u alaikal Quran wal Quran unzila ilaik. Apakah saya harus membacakan Al-Quran sedangkan Quran itu turun kepada kamu? Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Iqra. Saya nak dengar suara kamu. Maka Abdullah ibn Mas'ud membacakan surah An-Nisa sampailah kepada ayat, hatta idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika haula'i syahida. Bagaimana ya Muhammad kalau tiap-tiap umat itu mendatangkan saksinya, kemudian engkaulah yang akan menjadikan saksi, engkaulah yang akan jadi saksi terhadap mereka. Maka tuan-tuan, sehingga ayat itu tuan-tuan, maka kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berhenti dan mengatakan kepada Abdullah ibn Mas'ud, hasbuka, cukuplah ayat itu. Maka Abdullah melihat Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika itu menangis sehinggalah membasahi janggutnya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang Rasul itu akan menjadi saksi bagi setiap umat dan setiap nabi setelah tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setelah semuanya dikumpulkan di padang mahsyar. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setelah para nabi ini kemudiannya diminta dipertanggungjawabkan menjadi saksi, akhirnya barulah selesai semuanya, barulah Allah Subhanahu wa taala menulis kepada umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menoleh ke arah kita, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bertanya kepada kita. Di situlah disebutkan fasa yang kedua, tuan-tuan, faslul ardi. Apa dia tuan-tuan? Al-ardi itu Allah Subhanahu wa taala akan tampakkan kepada kita perbuatan kita di bumi. Allah Subhanahu wa taala tampakkan semuanya di akhirat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan memberikan catatan kepada setiap hamba. Kalau Allah sehinggalah Allah itu akan mengatakan kepada kita, tuan-tuan, Iqra kitabak, bacalah sendiri amalan-amalan kamu, aku serahkan dah semuanya.
kita pun baca tuan-tuan apa yang sudah kita lakukan. Kita ingat apa semua tuan-tuan. Kepengkhususan pada kiamat kata ulama. Hari kiamat ini di mana Allah akan berikan semua memori hafalan manusia dikembalikan. Kuat hafalan kita tuan-tuan. Kalau sekarang kat dunia ni 1 minggu yang lepas kita dah tak ingat dah apa kita ucapkan. Kita pernah buat apa, kita pernah menzalimi siapa, kita pernah hasad kepada siapa, semuanya kita dah lupa tuan-tuan. Tapi di akhirat Allah berikan kekuatan hafazan. Sejak kita akil balik sampailah kita diwafatkan Allah Subhanahu Wa Taala, hafal kita semuanya. Pukul berapa, tarikhnya bila, hafal semuanya. Ditelikan dengan catatan-catatan kita di hadapan kita itu tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Tidak mampu lagi kita berdusta. Kata tidak mampu lagi kita berdusta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut terkunci, tangan akan bicara, kaki akan menyaksikan apa yang sudah kita perbuatkan. Bayangkan saksi bukan hanya anggota badan, bahkan kulit pun akan jadi saksi. Tuan-tuan, tiba-tiba bicara di hadapan Allah kulit kita dan menyalahkan badan. Akhirnya badan kemudiannya mengkritik kulit dan mengatakan lima syahidtum ma'alaina. Kenapa kau duk kulit, wahai kulit? Kenapa kau duk sibuk nak jadi saksi pada badan kamu sendiri? Kata kulit, antakan Allah. Allah yang membuatkan aku bicara. Jadi kau nak apa lagi? Tuan-tuan, tak cukup ke apa yang Allah bagi kata kulit kepada kita? Tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak cukup itu tuan-tuan, tapi bumi yang kita pijak pun akan jadi saksi. Kerana yauma idzin tuhadditsu akhbaraha, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Disuruh pada hari itu bumi itu hamburkan kisah-kisah orang yang pernah berpijak di atas bumi, berpijak di atas lautan, duduk di bawah langit Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semuanya akan jadi saksi-saksi. Dan siapakah yang tuan-tuan yang berikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mungkin menyalahkan siapa-siapa ketika itu? Tuan-tuan yang berikan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dunia kita boleh cari lawyer tuan-tuan. Kita pandai berdusta dengan sebab lawyer yang pandai bercakap, yang pandai mencari bukti. Tapi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, akhirat nanti pengacaranya kita memerlukan pengacara. Tapi peguam yang kita perlukan itu tidak memerlukan kita tuan-tuan. Dia cerita semua sekali. Semua menjadi saksinya tuan-tuan. Mulailah ketika itu manusia dihisap akhirnya. Pertama Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan terbangkan catatan amalan kita. Di situ ada yang kemudiannya akan ambil dengan tangan kanannya. Ada yang ambil dengan tangan kirinya. Ada yang ambil daripada belakang. Yang menunjukkan itu yang menandakan keselamatan kita ketika itu tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan orang beriman akan ambil kitabnya dengan tangan kanannya. Dan akhirnya dengan bangganya akan mengatakan, bacalah kitabku ini sebab suka sangat. Dia menjerit berlari-lari, baca kitab aku tuan-tuan. Kerana dia ambil kitabnya dengan tangan kanan. Tapi orang yang ambil dengan tangan kirinya tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Ya laitani lam utiya kitabiyah walam adri ma hisabiyah. Duhai, kiranya aku tak nak ambil catatan aku ini. Kalaulah aku dan kalaulah aku tak tahu pun apa yang ada dalam hisabku ini sampai hari terakhir. Tak apalah, dia kata. Aku lebih suka begitu. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga akhirnya dia mengatakan ma'ugna Allahumma salli ala Muhammad ma'ugna ni maliyah halaka anni sultaniyah. Kekuasaan yang aku banggakan dunia dulu tak ada manfaat dah. Duhai, kiranya harta yang aku tumpukkan di dunia dulu ada faedahnya, tapi menyesal sudah. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga akhirnya dimulakanlah hisab kepada binatang dulu dimulakan. Binatang pun akan dihisap. Di situlah dikumpulkan semua binatang-binatang. Mulai daripada semut, kuda sampai ke buaya. Dikumpulkan semuanya di situ. Kenapa? Sebab ada di antara binatang juga yang saling menzalimi, yang bertanduk binatang. Binatang yang tidak bertanduk. Buaya makan ular makan binatang lainnya. Binatang itu terus memakan sampai ke binatang yang kecil, sampailah saling memakan di antara binatang. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, Allah Maha Adil, maka Allah hisap binatang. Terjadi hisap, tapi mereka tidak diazab sebab mereka hanya akan dihisap sahaja.
Setelah binatang-binatang itu dihisap, Allah mengatakan kunu turaba. Jadilah kalian tanah. Maka binatang pun duk kembali jadi tanah. Orang kafir melihat kepada binatang ketika itu, tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala, apa yang mereka katakan? Ya laitani kuntu turaba. Kalaulah kami pun boleh jadi tanah seperti mereka. Tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa tuan-tuan? Kita dikumpulkan di padang mahsyar, kata ulama. Khamsina alfasana. Berapa tuan-tuan? 50,000 tahun. Dalam kondisi tidak ada yang duduk ataupun baring macam kita sekarang. Semuanya dalam keadaan berdiri, kerana Allah mengatakan yauma yakunun nasu li rabbil alamin. Pada hari itu manusia akan berdiri menghadap Rabbnya. Kenapa kita tidak duduk, tuan-tuan yang dimulakan Allah? Kata ulama, tak ada yang berbaring. Sebab kalau kita duduk ketika itu, kita akan tenggelam dengan peluh kita. Kalau berbaring, apatah lagi. Tidak bagaimana, macam mana kalau tak tenggelam kita, tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Matahari itu diletakkan sekadar-kadar sejengkal daripada badan kita, tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang peluhnya itu sampai dadanya. Ada orang yang peluhnya sampai ke lututnya. Tuan-tuan yang dimulakan Allah, mengikut amalan mereka. Tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Maka pada hari itu, hari yang sangat haus. Haus sangat. Maka orang-orang yang berhasil minum daripada tagak Rasul sallallahu alaihi wasallam, lalu melihat la yatma abada, dia tidak akan haus selamanya. Walaupun matahari di atas kepalanya, likulli nabiyyin haud. Setiap nabi itu ada telaganya, dan telaga paling besar adalah tagak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kata ulama, jumlah gelasnya itu sejumlah bintang yang ada di langit. Warna telaganya lebih putih dibandingkan air susu. Rasanya lebih manis dibandingkan dengan madu. Siapa yang minum tidak akan haus selamanya. Adakah dari umat Ar-Rasul tidak akan minum ketika mana semua orang duk minum telaga Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam? Tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika ada orang yang cuba dekat dengan telaga Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba dihalau oleh para malaikat. Kemudian Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam duk teriak, ummati, ummati. Ya Rob, itu kan umat aku. Kenapa? Biarkan mereka minum. Jangan halang mereka minum telaga aku. Lihat tuan-tuan, macam mana Ar-Rasul ini terlalu sayang kepada kita, umat kita, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan mereka itu tidak dapat minum, kerana kata malaikat, hai Muhammad, kau tak tahu ke apa yang terjadi dengan umat selepas kau tinggalkan mereka? Mereka dah ubah-ubah sunnah kamu. Biarkan mereka tak minum telaga kamu. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka tenggelamlah mereka dengan keringat-keringat mereka. Bingung apa yang harus dibuat ketika itu, ya Allah. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, iaitulah ketika mana faslul qada tadi, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, duduk faslul qada ni sampai tak tahu nak buat apa, tenggelam dengan peluh. Penat tuan-tuan, tak tahu nak buat apa. Tak mula-mula mahkamah. Mahkamah dah bentang depan mata tapi tak mula-mula. Akhirnya tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita tuan-tuan manusia akhirnya jalan kepada Nabi Adam alaihi salam. Wahai Nabi Adam, tak boleh ke tolong aku? Kemudian pergi ke Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Adam kata, pergi ke Nabi Nuh. Pergi ke Nabi Nuh alaihi salam. Pergi Nuh, berangkatlah mereka penuh ke area Nabi Nuh alaihi salam. Maka Nuh alaihi salam tidak mampu memberikan syafaat. Apa kata Nabi Nuh alaihi salam? Sebaiknya kalian pergilah kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Maka mereka pergilah kepada Nabi Ibrahim alaihi salam, alaihi salam. Engkau adalah kekasih Allah, wahai Ibrahim. Tidakkah engkau sedih, iba melihat keadaan kami ini? Tuan-tuan yang dimulakan Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi Ibrahim, tak boleh. Sebab aku pernah berdusta 3 kali. Sebaiknya kamu pergilah kepada Nabi Musa. Pergilah kepada Nabi Musa alaihi salam. Berangkat kepada Nabi Musa alaihi salam. Maka Nabi Musa kata, aku juga tak boleh sebab pernah bunuh orang. Pergilah Nabi Isa. Pergi jumpa Nabi Isa alaihi salam. Kemudian mereka jumpa Nabi Isa. Nabi Isa tidak menyebutkan apa keuzurannya. Maka dia sebutkan, datanglah kepada Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Datang sahaja kepada Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak banyak cakap tuan-tuan. Nabi tengok kita dalam keadaan sakit, walaupun bukan umat je ketika itu pun memohon, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Pusing Nabi SAW menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sujud dengan sujud yang lama sampai Allah datang kepada Nabi Muhammad SAW mengatakan kepada Nabi, irfa' ra'saka ya Muhammad, angkat kepalamu wahai Muhammad, kul yusma', katakanlah engkau ni aku dengar dah, mintalah apa-apa, isfa' tu syafa', minta syafaat aku akan beri syafaat. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, akhirnya tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, dia berikan kelonggaran kepada kita dengan sebab syafaatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey tuan-tuan, ketika itu akan bermula faslul hisab. Keadaan hisab dah dihisab. Ada orang yang, ada kelompok yang tak dihisab. Dan Rasul pernah cerita ada 70,000 daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka ini tak akan dihisab langsung. Dia terus akan masuk syurga. Kemudian orang-orang duk tanya, siapa mereka orang yang tak dihisab ini, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka Nabi banyaklah berikan pandangan-pandangan tentang orang itu. Maka ulama kumpul ada 11, adalah macam-macam. Tidak pernah mensyirikkan Allah, tidak pernah menggunakan bumuh ruqyah, ruqyah yang sesat lah, tak pernah dikait menggunakan besi, tatu dan sebagainya, tidak menggunakan tahyul dan sebagainya. Banyaklah perkara-perkara yang begitu tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya mereka masuk syurga tanpa hisab. Masuk syurga tanpa hisab. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi tuan-tuan yang dimuliakan Allah, orang yang hisaban asira, orang yang hisabnya sulit, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, mereka itu akan terus menunggu dihisab selama 50,000 tahun. Terbentang tenggelamlah dia di dalam peluh mereka. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, bayangkan tuan-tuan, orang beriman, kata ulama daripada hadis hari Nabi, cepatnya orang beriman itu dihisab ketika itu adalah seolah-olah orang beriman itu hisabnya lebih kurang setengah hari je. Kalau kita bandingkan kehidupan dunia dengan akhirat, akhirat itu satu hari dunia 500 tahun akhirat. Minta maaf, satu hari akhirat 500 tahun dunia. Kemudian tuan-tuan yang dimuliakan Allah, maknanya Allahumma salli ala Muhammad, satu hari 1000 tahun, minta maaf. Jadi orang beriman akan duduk selama lebih kurang 500 tahun di sana untuk dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tengok kaedah tu, kata ulama daripada pandangan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang beriman ketika itu dihisab seolah-olah sekadar ketika mana waktunya itu seolah-olah waktu zuhur sehingga waktu asar sahaja. Tapi lamalah, lama sangatlah tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang kaya ketika itu ditanyakan dengan pertanyaan yang berat-berat walaupun dia beriman. Dari mana kau dapatkan harta itu? Kemana kau belanjakan hartamu? Banyak pertanyaan yang kita makan. Kita akan ditanya makan di mana, yang kita minum juga ditanya. Bahkan Allah mengatakan falyanzuril insanu ila ta'amih, hendaklah manusia melihat kepada makannya, apa yang mereka makan. Semuanya akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga Allah sebut dalam surah At-Takatsur, la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im, akan ditanyakan pada hari kiamat itu semua nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Ingat tuan-tuan, hisab itu ada dua cara. Ada orang yang berdebat berlawan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang dihisab sebegitu adalah orang yang celaka. Dia pasti masuk neraka. Man nukisa fil hisab halak, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang berdebat dengan Allah ketika mana hisab, maka ketahuilah dia adalah orang yang celaka. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka ketika mana Allah duk tanya, dulu aku bagikan kau telinga, maka apakah cara kau menggunakan telinga itu? Adakah kau gunakan sebaik amanah yang telah aku berikan? Untuk apa telinga kamu? Untuk maksiat, untuk maksiat ataupun untuk taat? Untuk maksiat ya Rabb. Maka terjadilah dialog dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau terjadi dialog ketika hisab sebegitu tuan-tuan, ketahuilah bahawa orang tersebut sedang dalam kecelakaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalaulah kita ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita hanya mengiyakan, ya ya Allah, ya ya Rabb, ya ya Rabb, maka ketahuilah, kata ulama, tiada ada bantahan itu
adalah menunjukkan Allah sedang menutup dosa-dosa kamu ketika itu, dan aku ampunkan dosa-dosa kamu, kata Allah Subhanahu wa taala, dan itulah yang dinamakan hisaban yasira, hisab yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Banyaklah kisah-kisah. Kita ada lebih kurang 5 minit sahaja lagi lebih kurang. Nak menceritakan tentang kiamat ni, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Iring orang-orang kafir itu masuk neraka jahannam, maka berumbung-rumbunganlah mereka itu masuk ke neraka Allah tanpa sempat melalui siratal mustaqim. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah, ketika mana lalu sitian sirat itu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika mana orang kafir itu dah berbondong-bondong masuk neraka, maka ketika itu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah, semua orang akan mula lalu ke titian sirat. Allah Ta'ala ada orang-orang yang beriman yang lalu sirat itu bagaikan cahaya. Dan cahaya itulah bekal kita untuk meniti titian sirat nanti, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab titian sirat, kenapa ada cahaya, tuan-tuan? Kenapa orang beriman ini melalui titian sirat itu dengan cahaya? Sebab titian sirat itu adalah titian yang paling gelap, yang tak pernah kita bayangkan gelapnya ketika itu bagaimana. Sebab neraka jahanam itu warnanya gelap, warnanya hitam. Jadi menyebabkan terbentangnya titian itu dengan warna yang sangat gelap dan gelap sangat, tanpa cahaya. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, tak ingat ke kata Allah, waja'a rabbuka malaku saffan saffa waji'a yawma idzin bi jahannam, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah datang temu makhluknya di padang mahsyar, malaikat bersaf-saf berbaris-baris. Allah katakan jahannam, malaikat, wahai malaikat, tarikkan neraka jahannam ke sisi manusia ketika itu. Habis lagi hisab, tuan-tuan, neraka jahannam itu akan ditarikkan oleh 70,000 malaikat. Tuan-tuan, neraka jahanam itu dia akan ada tali, dia macam suatu bentuk benda. Akan ada 70,000 tali, dan setiap tali itu akan ditarik oleh 70,000 malaikat. Ini satu hadis, tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Besarnya neraka jahanam ketika itu. Ditarik kemudian dihadapkan manusia. Diberikan suara kepada neraka jahanam ketika itu, dan ketika itulah dibentangkan siratal mustaqim. Titian sirat ketika itu. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, justru kita akan lalu jambatan itu. Jambatan yang halusnya lebih halus daripada rambut, lebih tajam dibandingkan dengan pedang. Bahkan jambatan itu akan berlengguk-lengguk. Dia bergerak, tuan-tuan. Dia tak diam. Daripada jambatan itu ada yang melalui jambatan itu dengan sangat licin. Ada orang yang ditakdirkan boleh lintas titian itu. Dan orang yang pertama melintas titian sirat itu adalah Nabi SAW. Habis saja lepas titian sirat itu, Nabi SAW akan berdiri di hujung titian sirat itu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah, yang kita namakan sebagai kontor. Dan setiap umat, ada umat Nabi SAW yang melintas titian sirat itu, maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, Nabi di hujung titian sirat itu akan menjerit-jerit kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, salim ya Allah, salim ya Allah, selamatkan umatku ya Allah. Sampai begitu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang yang lintas macam kilat, ada orang yang lintas macam angin, ada orang yang lintas macam kuda lumba, ada orang yang lintas berlari-lari, ada orang yang merangkak, ada orang yang kena duri dulu, ada orang yang dah jatuh naik balik, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang yang baru satu melangkah dah jatuh ke neraka jahanam, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehinggalah kita faham bahawa neraka jahanam itu adalah suatu neraka yang sangat besar. Tuan-tuan, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya, saya nak cerita secara ringkas. Sebelum berakhir kita bebas semua 28, saya ambil masa 5 minit lagi, insya-Allah. Tuan-tuan, kita bayangkan lepas titian sirat itu dah lepas dah. Lepas titian sirat itu kita akan sampai di kontor. Kontorah tu apa, tuan-tuan? Dia dah macam kursus umrah kan? Kita akan sampai di kontorah. Kontorah ni apa, tuan-tuan? Kontorah ni pintu syurga. Tempat di mana pintu syurga. Sampai di kontorah, tuan-tuan. Rupanya belum berakhir lagi. Rupanya orang yang lepas itu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, memang beriman, memang baik semua sekali. Tapi dekat kontorah itu masing-masing akan bergaduh. Bergaduh sebab apa, tuan-tuan? Sebab nak masuk syurga yang paling tinggi. Akhirnya kat situ, tuan-tuan, berlaku perebutan. Perebutan apa? Masing-masing duk salahkan. Dulu kau pernah buat macam ni kat aku kan? Dulu kau pernah buat macam ni. Yang kat situlah yang dinamakan muflis.
Setiap orang ada orang yang dah sampai titian sirat ketika itu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, ada orang yang ambil pahala dia. Ada orang yang terpaksa sampai tahap ambil dosa orang lain duk letak kat bahu dia. Sampai akhirnya dia jatuh balik ke neraka. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Itu kontor. Maknanya banyak sangat tahap yang kita akan lalui dan belum tentu sirat itu lepas. Belum tentu kita lepas di kontor. Kontorah tu pula, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, pintu syurga ditutup serapat-rapat. Sehinggalah nabi-nabi, malaikat-malaikat cuba buka, kita buka tak boleh. Rupa-rupanya tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akhirnya untuk selamatkan umat dia dah lepas semua sekali, barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi dekat pintu syurga yang namanya kontorah tadi. Maka Nabi SAW memohon kepada Allah untuk membuka pintu syurga, maka terbukalah semua pintu syurga yang dibuka oleh Nabi SAW, dan langkah pertama yang memasuki syurga adalah Nabi SAW. Dan ketika itulah, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang selamat itu akan diseru oleh pintu-pintu, diseru oleh para malaikat. Ada pintu, ada 8 pintu ketika itu dibuka oleh Nabi SAW. Dan ketika itu syurga ada 7 pintu kesemuanya. Dan apabila pintu kontorah itu dibuka, ketahuilah bahawa pintu neraka itu akan ditutup serapat-rapatnya, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kata ulama, ketika itu ada 8 pintu syurga dan 7 pintu neraka. Kenapa beza, tuan-tuan? Sebab nak menunjukkan rahmat Allah, kasih Allah. Allah lebih buka banyak pintu kebaikan lebih daripada pintu kejahatan. Tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya malaikat dipanggil. Mehlah siapa Ar-Rayyan? Siapa Rayyan, meh sini masuk, ikut sini. Ni siapa ni? Kau masuklah mana-mana pintu syurga kau nak masuk. Ikutlah kerajaan mana yang kau duduk. Macam-macam jenis orang ketika itu, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka masuklah kita dengan langkah syurga, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga kita termasuk dalam Allahumma salli ala Muhammad, dalam golongan orang-orang yang masuk ke syurga. Dan dalam kontorah itu juga berlakulah kisah-kisah yang sebelum ni kita pernah cerita, tuan-tuan yang dimuliakan Allah. Ada orang yang terakhir masuk syurga, sampai kontorah tu dia dah tak nampak siapa-siapa dah, semua orang dah masuk syurga, dia seorang ni. Semua orang dah syukur dia dah. Dia dekat luar tengok kontorah, dia dekat situ lagi. Maka dia lambat masuk syurga, dan orang sebegitu pun syurganya masih, tuan-tuan yang dimuliakan Allah, masih sangat-sangat hebat untuk dia. Sehingga nak cerita hebat sangat syurga ni, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam syurga itu nanti dia ada satu hari. Dia panggil hari apa ya? Allahumma salli ala Muhammad. Saya lupa hari apa. Allahumma salli ala Muhammad. Yaumul Allahumma salli ala Muhammad. Hari berjumpa. Hari shopping. Maknanya ada suatu hari nanti para ahli syurga ni akan dikumpulkan. Kumpul apa, tuan-tuan? Dia macam satu event. Event itu semua Allahumma salli ala Muhammad, semua kawan-kawan kita yang lama di dunia dulu akan dikumpulkan. Berjumpalah. Jumpa, minum-minum, makan-makan di suatu tempat. Event untuk lelaki lah. Lelaki dan perempuan dengan perempuan. Dia akan buat macam tu, tuan-tuan. Nak menunjukkan memori kita ketika itu sangat kuat. Kita boleh ceritakan orang tu, dulu kau lah yang buat macam ni kat aku kan dulu. Boleh cerita, tuan-tuan. Di situ ketika itu, akhirnya tuan-tuan yang dimulakan Allah, tuan-tuan perempuan yang rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kata Allah Subhanahu Wa Taala, kenapa hari itu disebutkan oleh Allah, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebab apabila seseorang masuk ke dalam event itu, dia akan keluar dalam keadaan isterinya tidak akan mengenalinya lagi. Dek, kerana dia menjadi semakin handsome, semakin cantik, semakin gah, maka ketika mana dia keluar, isterinya masing-masing tidak mengenali suami masing-masing, sehinggalah suami masing-masing pun tak mengenali isteri masing-masing. Tapi Allah temukan mereka bersama-sama, dan ketahuilah kecantikan di sana tidak ada batasnya. Semuanya akan makin menjadi cantik dan cantik dan cantik, sehingga tidak ada kehabisan cantik yang tak dapat kita bayangkan. Kita bayang ambil dah, tuan-tuan. Mana manusia paling cantik? Tak tahu, tak nak bayang dah. Kalau ikut sejarah-sejarah, orang yang paling cantik adalah duduk di Allahumma salli ala Muhammad, mana tu? Tempat lahir Siti Sarah. Siti Sarah ni cantik sangat orangnya, tapi dilahirkan Allahumma salli ala Muhammad dalam ketika berkahwin dengan Nabi Ibrahim AS, dia mandul. Tapi tuan-tuan,
nak ceritakan cantik sangat orang itu. Sampai kita dah tak tahu dah, dia dah paling cantik dah. Tapi di syurga Allah Subhanahu Wa Taala masuk je saya syurga, ada ulama katakan umur kita lebih kurang 33, 34, ada yang katakan 18 dan sebagainya. Apa pun itu tuan-tuan yang dimuliakan Allah, kita masuk dalam keadaan yang sangat cantik dah, dengan pakaian yang sangat cantik. Tiba-tiba buat satu event, akan berlaku kecantikan yang lebih dahsyat. Masuk lagi event, berlaku lebih dahsyat, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tahuilah ketika itu Allahumma salli ala Muhammad, kata hadis Nabi SAW, event itu berlaku pada hari Jumaat, dan kerana itulah muliakanlah hari Jumaat, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Minum-minum tiba-tiba ada hempasan debu datang kan, macam cerita dongeng kan. Allah cerita begitulah, tengah minum-minum dengan kawan-kawan, tiba-tiba ada hempasan debu datang. Debu tu terkena muka-muka kita, dan kita keluar tu kita tak perasan debu tu menyebabkan kita handsome. Gitu tuan-tuan. Ketika di syurga itu banyaklah kenikmatan yang ditambahkan sehinggalah kita tak akan puas, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga banyaklah minuman-minuman yang tak pernah kita minum, pelik-pelik di sana, yang kita tak dapat bayangkan. Apakah makanan pertama yang kita makan, tuan-tuan, di sana? Apakah minuman pertama yang kita minum di sana? Penduduk syurga ni, tuan-tuan, dia akan minum, Allahumma salli ala Muhammad, minuman pertama ataupun makanan pertama yang dimakan oleh penduduk syurga adalah hati ikan paus. Ikan paus ni akhirat nanti bukan macam paus kita lah. Kalau minum tu minum arak, itu makanan dan minuman pertama untuk ahli syurga. Dan banyaklah lagi kisah-kisah syurga ini, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma yang pentingnya adalah bagaimana keadaan kita ketika mana nak melalui titian sirat Allah Subhanahu Wa Taala. Itu hanyalah gambaran kecil tentang kiamat, gambaran kecil tentang syurga dan sebagainya. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka ketahuilah perkara yang paling utama adalah rukun iman yang terakhir, iaitulah beriman kepada hari akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Astagfirullah. Wassalamualaikum. Itu sahaja untuk hari ini, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Juga memberi manfaat gambaran-gambaran syurga, neraka daripada surah Zalzalah yang sekelumit yang sangat sikit itu, dan semoga kita mudah untuk buat semuanya, tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih semua. Jazakumullah khairan katsiran. Saya serahkan semula kepada insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Jazakallahu khairan fadil Ustaz Muhammad Nazim atas kesediaan berkongsi ilmu tadabbur surah Al-Zalzalah itu. Itu adalah satu peringatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengenai kegoncangan pada hari kiamat kelak. Dan yang mana manusia akan melihat sendiri segala amalan mereka ketika di dunia dulu. Dan semoga ianya memberi sedikit sebanyak kefahaman, manfaat dan juga mengambil ibrah darinya. Dan terima kasih kepada pelajar bagi surat tajaan kuliah Duha pada pagi ini, dan juga terima kasih kepada jemaah yang sudi membantu menyumbang bagi kesinambungan majlis ilmu Kelab Sahabat Pencinta Al-Quran, dan semoga Allah kurniakan keberkatan rezeki dan umur kepada kita semua. Dan bagi menangguhkan majlis ini Ustaz, dipersilakan untuk menutupnya dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Kita tangguh dengan tasbih kafarah wa suratul asri. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Shallallahul azim. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih semua pihak sepat. Saya ada urusan luar. Doakan kami lah. Surau kami ni ada kes pecah tabung tadi. Pukul 3 pagi bukan tadi saya ada kat sini. Tak apalah, tak ada banyak kehilangan pun, cuma berlakulah pecahan sikit. Moga dia memudahkan semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.